Okay, sekarang kita nak masuk ni semua kat Y Suku. Ni bukan barang Y Suku ni. Kita nak buat enjin RT20 tapi lawa. Sebab gate kita luar lawa tapi dalam enjin haram jadap. Kita kat belakang tu bos kita baru approve beli kita Datuk. Tunggulah jap lagi. Saya ready. Ganti Ni dah rekod okay. Nak tak nak kena buat tau. Kita terpaksa minta bantuan biasa lah. Kita punya dokumen kita. Specialist exhaust kita. Dari motor ke kereta? Sebenarnya kita mampir kereta. Dia nyasar dia. Mana nyasar? Bang, ya ke abang main kereta? Kereta main dengan kita. Ngam. Bintik ngam. Ha? Tepu? Ni kalau datang, tak bawa masalah tak sah. Kali kalau muka ni muncul. Muka ni muncul kat garaj korang, larilah. Tutup ke kedai. Kena rapat yang kat sini. Sekarang ni kipas ni, aircon ni semua buang. Yes. So mula ni kita masukkan kat lubang kanan kiri dah standby. Cuma mesin kena besarkan sikit lah. Hati ada senang tak? Mekanik cakap boleh buat. Dia macam ni lah. Dia seram-seram juga. Dia masih seram. Banyak benda yang dia bagi kat aku. Dia masih seram sejuk ni. Kalau jantung aku tak kuat, aku ingat kalau dah umur aku 40, sakit jantung ni. Mana lagi event? So ada berapa tahun lagi untuk layan benda macam ni? Aku boleh kawan dengan kau lagi 10 tahun je, Min. Lepas tu aku dah relax dah. Okay, kita tengah buat penjualan tiket. So, abang ni dah beli satu. Okay, abang. Ini ya. InsyaAllah, dapat. Nampak orang kata kisah silam menghantui kembali dunia old school. Tu kereta jalan.
Okey, macam ni geng. Motor Abang Kasim. Dia jadi kolektor, dia dah banyak sangat motor. So nak jadikan cerita, yang ni yang dia tak nak jaga. Saya sedih lah, dia tak nak join GTB. Tapi sekarang motor ni dia nak jual dengan harga buka RM21,000 sahaja, highly nego. Ha, siapa yang kat luar sana yang teringin nak ada GTB, tak perlu buang masa nak set up setahun sampai siap, motor dah ready dah. Rim original MT07, MT09, arm S1K, brake Nissin, R25 exhaust, pipe dah buat, rim depan pun original colour, bukan painting. Complete set. Dengan barang lama pun nak bagi bang, eh? Barang lama pun dia nak bagi. Mileage paling penting, eh, mileage. Anak dara, babe. 4,000 sahaja. 4,800. So, dia rasanya daripada rumah mat ke sini yang paling jauh dia bawa. Paling jauh sini lah. Right, eh? Right. Steady, Abang Kasim. Good. Cuma hati belum terbuka yang nak bawa dari Vietnam ni. Okay. John. Kita ada apa kat sini ni, John? 15 Disember ni. Kapcai Supreme Herd 1.0. Kapcai? Kapcai Supreme Herd. You main kapcai 1.0. Tak? 1.0. Tak main. You kena main kapcai. Takkan nak main kereta je dengan Ali. Boleh, bro. Eh, Ali pun boleh datang lah. Kapcai kecil sangat. Tak boleh bawa aku. Aduh. Ali boleh datang. Kereta-kereta. Motor-motor. Ramai-ramai. Bro, datang. So, hari ni kita tak ada cinta hati. Kita ada stiker GTP je. Kita pergi kat apa-apa mana awak? Syarizal Supian. Abang Syarizal Supian. Sampai bang. Terima kasih banyak. GBT. Satu, dua. Apa? GBT. GBT. King Drag. Kalau abang pergi family day tu, sebelum abang gerak family day, abang hantar dulu ke tak apa? Pagi tu kita. So, kita tayang motor ni dekat event? Event kita, motor Abang Kasim untuk Kapcai Supreme Heart. Apa niat nak beli, nak datang tengok? Apa niat nak tengok, usia-usia lain, rasa-rasa nak jadi king. Okay, siapa yang tak bernasib baik untuk menang peraduan, boleh beli. Nombor pun cantik, babe. Nombor beli yang? 464. Sebenarnya kita bangga tengok motor kita buat orang pakai relax, tak ada masalah pun. Siapa kata barang custom tak tahan? Okay. Apa status kereta? Kita memang betul-betul running out of time, gila-gila punya. So sekarang kita tengah belajar bahasa Jepun pula. Kita pasang e-manage. Kat depan pun belum siap lagi, jadi racing lah. Memang racing. So kita prepare lah awal macam mana pun. Tapi hakikatnya last minute motorsport. Bidada tu dah rapi. Nampak dah tak boleh senyum lah. Kita dah lambat sangat ni. What the way. Boleh senyum? Boleh. Sikit lagi. Alhamdulillah. Sikit lagi, Syam. Kalau awak senyum, kita pun boleh senyum lah.
Okay, update ke bengkel lagi satu yang tinggal yang siap-siapkan kereta ni dah. Ni kita tengah buat interior. So interior dia dah nak siap dah. Tinggal sikit-sikit. So sekarang dah pukul 3 macam tu. Semua dah tak larat. Jom kita tengok. Stop keluarkan semua ni. Tengok, tengok, tengok. Nak tulis nama sendiri boleh? Okay bang, daripada pukul apa? Daripada pukul 8 pagi. Apa pagi 8 eh? 8 pagi. Dia dah pusing balik kan? Ke-6. Tak, dah beli Porsche eh, nampak? Boleh. Alhamdulillah. Rezeki. Baru nak masuk kumpet tu 4 pagi dah. Harap-harap sempat lah kot. So memang tak tidur lah ni. Sekejap kita terus hantar kereta pergi ke IAM. Balik rehat kan? Kau cakap dah. Apa tu pagi-pagi je. Dah pukul 6. Kita baru nak bertolak. So kita tinggal dulu Faraday warna merah tu siap. So kita ambil tempat dulu. Tengoklah macam mana kan. Tapi Rudy akan Rudy mana eh? Berjaya tak dia start kereta tu? Alamak. Sweat. Gua nak start dia. Okay, diorang rasanya dah sampai KL. Tapi saya masih berada dekat sini. Kita tengah tunggu nak startkan kereta. Tengah touch up final. Tu motor pun nak kena bawa.